Hai korang, kembali lagi dalam Rasa Flick. Hari ni kita orang nak tunjukkan cara membuat pot mini Nutella berbadam. Biskut ni rasa dia manis, siap ada rasa kekacangan lagi. Korang yang suka kombinasi coklat dengan kacang badam mesti suka punyalah resepi ni. Bahan-bahan untuk buat dia ni simple je dan nak buat dia pun tak susah mana. Jomlah mula. Masukkan 125 gram mentega ke dalam mangkuk yang telah disediakan. Tambahkan pula 1 biji telur. Pukul campuran sehingga sebati. Masukkan pula 40 gram gula perang. Teruskan memukul sehingga warna bertukar sedikit pucat. Pucat macam ni tau. Tambahkan 1 sudu kecil esen vanila, kacau-kacau. Kemudian tambahkan pula 200 gram tepung gandum, 1 sudu kecil tepung jagung, 1 sudu kecil serbuk penaik dan sedikit garam. Gaulkan hingga sebati. Dengan menggunakan tangan, ulikan adunan sehingga tiada adunan yang akan melekat pada tangan. Kalau korang punya adunan tu lembik, korang tambahlah sikit tepung gandum. Bila dah siap uli, korang sediakan sepinggan badam cincang. Kaup sedikit adunan dan bulatkan sederhana kecil. Bulat rata dan picitkan di bahagian tengah dengan menggunakan jari telunjuk. Gulingkan pot dalam badam cincang dan susunkannya atas baking tray. Kemudian masukkan piping bag di dalam gelas dan masukkan Nutella ke dalamnya. Sekarang paipkan Nutella di bahagian tengah pot. Korang paip Nutella sehingga penuh tapi jangan sampai terlebih pula. Korang bakar pot pada suhu 150 darjah Celsius selama 20 minit. Bila dah siap bakar, korang keluarkan dari oven dengan kadar segera tau. Kalau tak, kacang di sekelilingnya tu akan hangus. Yeay, pot mini Nutella berbadam kita dah siap. Korang bolehlah hidangkan pot mini Nutella ni pada waktu minum petang. Nampak sedap kan? Korang cubalah. Good luck!